Tiga calon import berpotensi dalam radar Kedah Darul Aman FC. Kedah Darul Aman FC dilaporkan tidak jadi untuk mendapatkan legenda FC Seoul, Osmah Barbar. Sang kenari dikatakan telah menafikan khabar angin untuk mendapatkan Osmah. Tiga calon pemain pertahanan yang mampu digandingkan bersama Bojan Siga selepas Osmah Barbar tiada dalam perancangan Kedah. Pertama, Juan Izquierdo. Pertahanan tengah berusia 26 tahun itu boleh beraksi di kedua-dua bahagian pertahanan tengah dan Izquierdo merupakan sebahagian daripada skuad Liverpool yang merangkul kejuaraan Liga Uruguay pada tahun 2023. Dianggap sebagai pemain yang keras, Izquierdo merupakan pertahanan kental yang boleh menguatkan Kedah namun harus berhati-hati dengan rekod disiplinnya. Hal ini kerana, musim ini saja dia sudah mengutip 6 kad kuning serta 1 kad merah dalam 36 penampilan untuk Liverpool. Dinilaikan pada harga RM2 juta, Izquierdo mungkin boleh jadi pelaburan jangka panjang buat Kedah. Kedua, Dostan Beg Tursunov. Malaysia sudah menjadi destinasi lazim buat pemain-pemain dari Uzbekistan. Sebagai contoh, arkitek Terengganu FC iaitu Nurilo Tuktasinov merupakan pemain dari negara tersebut yang bermain di Liga Super. Tursunov juga boleh menjadi sebahagian daripada senarai tersebut dengan menyertai Kedah. Beraksi untuk Pakhtako yang merupakan gergasi bola sepak Uzbekistan, kehadirannya pasti akan menimbulkan keterujaan buat penyokong sang kenari. Tursunov boleh beraksi di kedua-dua bahagian pertahanan tengah tetapi dengan rekod disiplin yang lebih bersih. Apa yang menariknya, Tursunov merupakan seorang pertahanan tengah yang boleh menjaringkan gol. Itu memberikan isyarat yang dia berguna ketika Kedah mempunyai peluang menjaringkan gol daripada situasi bola mati. Ketiga, Hong Jong-un. Pertahanan yang berasal dari Korea Selatan, Hong Jong-un boleh dijadikan sebagai pilihan. Pertahanan Daegu FC itu boleh diberikan julukan Afro Korea kerana mempunyai gaya rambut serupa dengan pemain Selangor FC, Syarul Nazim. Berusia 29 tahun, Jong-un merupakan pemain paling versatil antara tiga nama yang disenaraikan. Hal ini kerana, dia boleh bermain sebagai pemain tengah bertahan selain beraksi baik di kedua-dua bahagian pertahanan tengah. Dinilaikan pada harga RM3.5 juta, ia mungkin sedikit sukar untuk didapati oleh Kedah. Tetapi jika berhasil, Jong-un mungkin boleh menjadi kunci kejayaan sang kenari. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.